Video karo sebut aja, video sebut aja berapa nih? Video seluruh sebut aja. Bapa. Sabar dulu sih. Ini kau, ini kau susah, ini kau. Nak kau ini kau. Hati orang jadi kau susah, ini kau. Sabar, baik cuma sekali sahaja. Kalau ni sahaja, kalau panis sahaja. Iya. Kalau ni sahaja, kalau panis sahaja. Iya. Jadi kita tanda ni agaknya, kan? Kamu sangat sekali ni. Beri. Lihat kan masa lagi tu, kan? Kalau sahaja, dah ke? Dah ke? Kalau ni. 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 Kalau